My card rate 29. My card. Sini. Thank you.
memantik. Guling mata tu lah. Ya. Ini. Kita tak selfie ke? Siang. Tak nampak ni, situ. Jelas. Tu nak nampak tu je. Tu lagi jelas. Tiket simpan lah. Tiket simpan ambil. Ini dia. Nak bagi buat tangan ni. Orang daripada rumah tengok kat sisi ni di mana kereta tahu dia buat. Sekali ya? Tak. Tak apa-apa. Okay. Okay.
Ya, cik? Mengadap kita mengadap sini. Nak cari tripod. Hari tu pakai tu je. Buat ni. Bagak. Panggil super view lah. Sedikit.
Thank you.
Ayam dia buat mak. Hainan. Oh, kuah dia kuah. Ini kuah. Berapi ke? Satu lagi tu ikan. Cair kan? Rebus kan? Kukus. Lagi baik apa ni? Lagu dia minta orang mati makan. Stop jangan banyak. Cepat. Thank you.